Kau apa tahu? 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 Boleh start silakan. Hello guys, welcome back to my Kakatopod Podcast Ko Apa Tahu. Assalamualaikum, selamat sejahtera, selamat pagi, selamat malam, selamat Bergantung kepada masa anda menonton menengok. kita punya podcast pada hari ini. Dan a bit special today. Kita sudah beberapa episod, I think more than 10 episode sudah kita kan. Dan memang semua every episode tu memang dia punya guest, keterujaan dia tu memang berbeza. Tapi for us football fans especially, hari ini dia lain daripada lain sikit dia punya keterujaan. Bukan pemain, tapi seorang yang mengimbau kembali nostalgia. Uncle, bolehkah saya request satu sebelum saya kami perkenalkan secara formal? Yang Uncle buat satu bait 10 saat daripada midfield ke kanan ke kiri, mau kasih gol lah kiranya. Boleh. Cuma sikit. Then saya tengok siapa yang tutup mata kamu, tutup mata kamu, tutup. Oh, okay. Okey. Bola berada di padang tengah padang sekarang, dikawal di situ oleh Melomir atas sebelah kanan, memberikan kepada Malan kembali kepada Yap Wailun bater kepada Matlan kembali dan mencuba gol. Sorry, ada tersasus sikit. Lupa nama. Yang penting part kepada Tapi bang, bagi yang baru first time, mana tahu ada yang first time okay, saya taruh bola. Okay, saya Farish Aziz. Bersama-sama kami the one and only, the legendary. Saya panggil dia Uncle Jali Jambo. Terima kasih Uncle kerana sudi. Ya, sama-sama ya. Terubat kembali untuk pegang mikrofon. Iya, lama tak pegang dari mic ni. Okay, kerana sudah besar kan dari RTM kan. Sekali-sekala. Saya senang sama Uncle Jali ni. Dia semalam saya text dia, Uncle, bolehkah besok pukul 2 datang untuk recording? Dia bilang, untuk apa tu Farish? Santai-santai, relax, kita punya podcast. Dia bilang, saya paling suka share experience. Dia bilang, itulah orang yang suka empower. Dia senang saja kalau mau runding. Tapi especially memang selalunya kalau macam saya dengan Pak Paris, selalu kadang-kadang kami tengah-tengah malam kita pikir siapa yang kita mau jemput seterusnya kan. Dan tidak pernah nama Jali Jambul tidak terkeluar. Biasa ada. Tapi since kebetulan kita punya mood bola ni pun masih tengah hangat sekarang, kita fikir why not kita panggil Jali. Okey, Uncle, boleh? Terima kasihlah atas undangannya kemarin ya. Sama-sama. Seperti yang saya katakan dalam perbualan kita sepatutnya share our experience, pengalaman kita kan dalam bidang ni lah. Betul. Dan hopefully selepas 1 jam ni insya-Allah ada yang terinspirasi, ada yang boleh mengambil, orang bilang tu iktibar untuk kemajuan diri lah. Betul. So hari ini kita akan bagikan kepada beberapa segmen. Kita punya podcast. First time aku tengok kau very structured. Selalunya tidak structured. Ya, maksudnya kelas kan dorong cakap macam sakit kau. Okay. Jadi kita tak boleh nampak video kan. Okay, so kita akan bagi kepada 3 segmen. So yang sekarang ni kita dalam proses apa orang bilang introduction, pengenalan apa semua tu. Tapi lepas ni kita akan pergi ke segmen by segmen. Okay. Macam mana Uncle Jali starting. Lepas tu kita cerita pasal bola sepak. Betul. Lepas tu kita ada bonus track ni. Okay, Uncle, saya mau beritahu. Tora ni dia tak pernah buat research selalu. Bukan tak pernah buat, dia buat research. Tak pernah print. Hari ini dia print. Saya mau tunjuk kamu. Jadi special. Dia print segala skrip. Tidak pernah dalam sejarah. Dah, pasal kau beritahu kan, yang dengan kita ni bukan setakat pengulas, tapi is one of the top management RTM. Betul. Okey lah. Kita teruskan saja bersama Uncle Jali. Mungkin those yang grew up in the 90s dia tahu Jali Jambul sebagai seorang pengulas, especially bola sepak bila Sabah main di Likas dan juga away. Tapi Uncle, saya imbau balik sikit lagi. Lahir, let me guess, 22nd January 1958. Betul. Okay. Kita research. Membawa Uncle kepada 66 years old this year. Yes. Betul lah? Betul. Dan you sudah retire daripada RTM? Saya hampir masuk 7 tahun lah. 7 tahun. Dan last post you di RTM dulu? Pengurus Sabah FM. Pengurus Sabah FM tu what do you do Uncle di masa tu? More on perancangan untuk program-program di Sabah FM, merancang rancangan-rancangan yang akan ke udara dan juga biasalah dari segi kewangan dan sebagainya lah, mengatur kita punya staff untuk keluar dan sebagainya.
Yang banyak lah ya. 7 years ago itulah 7 years ago, that is my last post lah di RTM ya. kita flashback balik kepada era Uncle membesar. Uncle sebenarnya orang mana? Saya orang kampung Tanjung Aru lama, Kota Kinabalu. Old school old school punya ni. Kalau orang Tanjung Aru lama memang old school ni kan. Dan saya sangat mengenali arwah Bapak saya ayahnya. Seorang atlet lompat tinggi yang memang terkenal pada zaman saya lah. Zaman saya. Tapi dia is my senior. He's my senior. 4 years older than you lah. Yes. 1954. Yang terkenal. Saya nak cakap itulah dia turun ke pokok. Tanjung Aru. Sekolah dulu di mana? Masa you sekolah. Pada mulanya di SRK, dipanggil SRK Tanjung Aru. Yes. Setelah menamatkan darjah 6, sambung kepada Lasal. Ya di Lasal. Dulu SRK Tanjung Aru tu dia dalam bahasa Melayu kan? Bukannya English. Terpaksalah pergi beach class, dipanggil untuk 2 tahun. Masuk tingkatan 1, saya pindah ke SNK Sanzek. Beach class dulu 2 tahun 2 tahun dulu. 2 tahun macam pra pula ya. Lepas tu baru you masuk form 1, Form 1 lah, sampai Form 5. Di Sanzek lah. Sanzek. Lasal dan juga Sanzek. Okay. So you habis form 5 di Sanzek. Sanzek, ya betul. Alright. Itu orang Tanjung Aru pula, ada orang bilang Putatan lah, apalah apa Tanjung Aru. Ya. Tapi so membesar di Tanjung Aru lah, tak pernah keluar apa semua, tak pernah. Saya lahir dan membesar di Tanjung Aru sehingga Form 5, dan selepas tu saya dapat pekerjaan dan berkahwin, saya pindah ke lain tempat lah. Ke lain tempat, tapi yang asal memang Tanjung Aru. On place lah ni, on place punya bos. Hot Place jangan cakap lah. Hot Place is our stadium. Tahu sebutkan on place. On place, tahu on place? Tajuk Perdana Park tu. That is on place. Ya. Itu on place lah. Boleh cerita sikit kan hot place ni? Okay, hot place ni macam saya katakan tadi merupakan our stadium. Budak-budak kampung Tanjung Aru yang di rumah pangsa semua tu semuanya turun ke hot place setiap petang. Siapa antara footballers yang pernah dilahirkan di hot place yang zaman-zaman? Zaman-zaman tu Arwah Jaiman. Ada few lah yang sudah berumur kan. Ya. Termasuk juga siapa ni saya lupa dari Keningau ni. Saya lupa namanya kan. YB sekarang ni Anwar Ayub. Ya pernah awal saya tim itu lah. Dia Bernas, kami dulu tim Bernas. Mendi kami ini Tan Sri Anit Rahman. Dia pengasas Bernas dulu lah. Tim Bernas bola lah. So on place tu is the On place is on ground lah. Kira tempat kami berlatih lah. Kadang-kadang sampai 20 sebelah. Ramai budak-budak lah kan. Tapi sebenarnya kalau macam main bola sampai 29 ni, di sana kita nampak yang lain dari yang lain. Dia boleh dribble sampai 4-5 orang kira. Tapi boringnya kalau lama mau bola. itulah kau pun kena menyerah. Kalau tidak bola saja. Tapi sometimes kami kalau macam ada tempahan di di home place tu, kami pindah pula ke padang rugby. Rugby Sebelah. Situlah tanah kami rugby tu ya. Dulu kalau di KK ni tak banyak padang, so memang on place padang rugby. Satu kompleks sukan belum ada lagi ya. Belum lagi. Masa saya minat bola dan pernah mewakili Sabah dalam Piala Razak 1977. Itu yang membuat 76 to 77 ya. Who are your teammates then? Siapa time tu? Teammate dorong si Malim Surah, dia dorong si Razali, awal junior lagi. Few lah ya. Yang kebanyakannya orang likas datang baru. Patutlah saya tengok Facebook Uncle kena tag juga oleh Likas United. Ya. Boleh jelah kan. Ya, banyak kawan. Maksudnya Uncle di zaman macam contoh macam Taya apa semua tu memang Uncle very familiar kan? Iya betul. Dulu tim di Kota Kinabalu kan, yang klub-klubnya Bentaya, Bernas, Kata, Likas United, memang sinonim yang famous lah. Dulu kita ada lig kan, sekarang tidak sudah. Jadi tapi which we should have ya sepatutnya lah kan. Yang itu kita simpan. Kita mau gali lagi tadi baru cerita pasal background kita, tapi belum lagi sampai yang macam mana boleh sampai pergi jadi itu yang orang tunggu nanti kan. Pengulas bola tu. Sikit saya tambah. 1977 Piala Razak, betul. Kenapa Uncle tak pursue untuk pergi bermain lagi ataupun memang you said to yourself, kira sini saya bagus, saya sambung kerja agak. Mungkin pada waktu tu 1978 saya sudah masuk RTM. 1978
bekerja dia sebagai penerbit rancangan lah pada waktu itu kan. Dan agak payah lah untuk saya terus bergerak dalam football kan. Jadi mati di situ lah kata orang. Masa tu semi pro, boleh kerja, boleh bermain kan? Yes, waktu itu ramai juga yang bekerja dan bermain waktu itu kan Uncle. Iya betul. Ya, Yang betul. Bagi Uncle macam susah lah waktu itu. Saya punya pekerjaan memang agak payah sih dia. Pasal dia susah nak katakan. Bukannya sebagai kerani. Kan kami sebagai penyiar, sebagai penerbit. So kadang-kala keluar daerah. Timing yang susah, asal semua tu susah. Okay. Jadi benar. So tapi basic apa semua tu you still main Piala Razak. Ya. Siapa coach tandem tu Piala Razak? Arwah Swedi Said. Okay. 1977. Okay. So mungkin kita sedikit sebanyak sudah dapatlah korek sikit Rasya kenapa eventually he became a famous, orang bilang tu pengulas, especially bola sepak. Sebab ini bukanlah saya cakap apa, macam saya sendiri pun kan, bila saya mengulaskan, saya mengaku saya meniru, banyak saya meniru daripada Uncle Dali di TV. Sampai dia pernah komen sama saya, Farish, all okay, tapi kadang-kadang you kena tune sikit, dia bilang. Lain radio sama TV ni. Itu juga komen yang orang banyak. Betul. Tapi for me, because saya membesar mendengar Jali Jambo, that's why terikut-ikut. Dan bila you ada a bit basic of bola sepak, senang untuk you sampaikan fakta apa semua. Tiadalah yang main hantam ke romo je orang bilang kan. Yap. So, okay, sudah korek sikit rahsia asalnya di mana sekolah, di mana membesar, di mana home place adalah second home dia. Apa lagi kau ada soalan-soalan Cipu Mas yang mau tanya kepada Angga? Aku rasa kita terus ke bagaimana pelibatan Uncle daripada main bola terus pergi ke RTM. Okay. So masa masuk RTM tu sebelumlah masuk bola dan sebagainya ni, apa Uncle punya job scope dan apa Uncle punya tanggungjawab di situ masa tu? Pun ada kerjaan buat lain macam mana? Ya. Sebelum I join RTM, saya bekerja di 1 tahun di Jabatan Pelajaran. That time is Kerani. Yang ini pun right after SPM. Kan? Jadi kami ni kaki bola. So one of my saudara lah kan kerja di kerajaan negeri lah. Dia kata you dua daripada main bola bagus kerja. So we just isi form, dapat kerja 2 minggu 3 minggu panggil interview dapat kerja sebagai kerani. Start from there lah. And then after 1 year gitu kan. Di Jabatan Pelajaran. Jabatan Pelajaran. Okay. Di Federal House. Okay. Kemudian ada satu iklan lah jabatan kosong penerbit rancangan. So I just apply kan. Saya dapat. Okay. Bertanda penerbit rancangan lah. Bermula situ. Memang Uncle minat atau Masa tu dia buat waktu tu saya rasa reference kurang. Paling-paling pun pada zaman World Cup Dato' Rahim Razak. Betul kan? Pada waktu tu saya bertukar ke RTM, pindah kerja semata-mata untuk mencari pengalaman. Okay. Kedua minat lah di RTM yang minat juga lah kan. So bermula lah Richard tahun 19. Siapa nak bantu your colleague zaman tu, Dato' Gan Putiau masa tu ada di situ? Oh, Gan Putiau that time sudah tiada. Oh, okay. Sudah tiada. Adalah few Jamal Karyo, orang-orang lama kan. Raini Abdul Ghani yang wanitanya kan. Ramai juga lah. Legend-legend tu semua. Karim Sarijo. Yes. Dia masih senior lah. Ya, kami budak-budak lagi lah. Baru 20 tahun, 21 tahun. Okay Uncle. Menarik juga bang, dia punya background tu daripada main bola, jabatan pelajaran, RTM. Okay. Uncle. Kau mau masuk cerita bola tak saudara? Belum. Jangan dulu. Okay. So, kalau dari experience, masa tu memang masih muda lah you. Uncle bilang tadi umur mungkin dalam 21 tahun kan begitu kan? Dengan reference kita yang kurang waktu itu. Ya, sekarang ni senang, semua internet. Nampak kan? Tapi dari segi macam Uncle pas sebagai penerbit rancangan tu kan bukan? Ini kan. Okey, begini. Susah lah waktu mula-mula tu. Okey. Mula-mula masuk sebagai penerbit rancangan, saya ditugaskan sebagai DJ. Itu dah kerja utama kami. Sebagai penyiar, dulu dipanggil DJ radio. Sambil you sebagai DJ radio, you juga ada kerja-kerja yang lain. Menerbitkan rancangan. Kuantitas lah ni kan. Satu saja kan. Sebagai wartawan, sebagai inilah, buat bicara, sebagai MC sana, MC sini.
berbagai dia punya bidang kerja, dia punya skop kan berbagai. Jadi 1978, 79, that time Sabah diwakili, I'm talking football. Football, masuk bola dulu. Sabah diwakili oleh Hasan Sani, Mike Redo, Hasan Sani, James Wong, Mediam Peter Raja. So one of my boss kan mencadangkan, why not kita buat secara langsung Piala Malaysia. Pasal ni sebelum ni belum pernah sebelum tu Belum pernah. Belum pernah. Khusus yang kita saja kan waktu itu kan ya. I said, okay, we can. I said, we can learn. Boleh. Siapa pengulas? No problem. Kita belajar lah. Kita slow lah kan. Kita boleh belajar lah. Okay, you do it later. Bermula situ. Kali pertama mengulas ialah Borneo Cup di Bandar Seri Begawan. Tahun 79. Tahun 79 atau 79 lah. Okay. Itu saya rasa. Kalau silap saya, kalau kita contoh kita Sabah, Sarawak, Brunei, Yes. yang menang akan masuk Piala Malaysia kan dulu kan begitu. Oh tidak. Kalau tak silap. Tidak. Ini berlainan sama sekali. Tidak kaitan dengan Piala Malaysia. Belum. Borneo Cup is Borneo Cup. Dia 3 wilayah, Sabah, Brunei dan Sarawak. Sarawak. That was Singapore tu. Okey, kemudian itu kali pertama kami di Bandar Seri Begawan buat debutan untuk Piala Borneo Cup. Dia bergilir sebagai tuan rumah. Kuching, KK, Bandar Seri Begawan. Alright. So itu first time. How was it? Macam mana pengalaman mengulas bola dan secara langsung di radio bola masa tu? Memang kali pertama memang tidak selancar yang kita harapkan lah. Pasal kita masih baru kan. Betul. Tapi kerana saya ada pengalaman dalam bidang bola sepak, I know how to play football. So itu banyak membantu saya. Dari segi peraturan bola sepak, undang-undang bola sepak, itu bantu saya. Banyak membantu saya tu. Pasal kita boleh katakan offside lah, sepakan percuma lah kan, free kick lah dan sebagai penaltinya. Kita tahu sudah itu apa, itu term-term tu, istilah tu kan. Jadi itu banyak membantu saya. Dan bermula situlah saya sudah buat paper cutting data yang social media mana ada kan, bergantung harap kepada newspaper di lokal punya dan juga dari Semenanjung lah. Kita buat kerja. Any football punya you will cut. I will cut. I will cut. Ya. Jadi reference. Tidak rasa susah sangat lah waktu itu. Maksud saya tu macam yes, uncle waktu tu mungkin antara yang terawal banyak yang baru start buat ini kan. Rujukan pun kurang kecuali yang newspaper apa semua. Tidak rasa macam struggle. Dengan rajin saya lah kan. Di waktu itu Kita cuma ambil mana yang perlu saya. Macam katakan Piala Borneo. What is Piala Borneo kan? Kan yang itu apa yang bosses punya ini penerimaan, the bosses punya penerimaan. Okey. Dia bilang okey. Okey lah. Dia pun faham juga kan. Kita ni baru kan dalam bidang ni. Agak mengimbau kembali football zaman tu. Macam kami lah, umur kami yang lahir in the 80s kan. Kita selalu dengar sajalah zaman Hasan Sani, James Wong. Tapi kita tengok pun clipping gambar sekarang, gambar dia orang lama. Macam mana penerimaan bola sepak Sabah zaman tu? 79, 80s, 81. Dia punya vibe tu kan. Peminat spesial. Memang luar biasa. Kalau main di Stadium Likas memang penuh. Walaupun tidak beratap, tidak berbumbung, berdiri atas bukit, tapi mereka reda kan. Berhujan berpanas, bayangkanlah. Satu lagi yang paling menarik, saya rasa 1980s atau 1979, saya lupa kan tarikh tu. Sabah lawan Manchester United. Oh yes. Di Padang Likas, Stadium Likas. 40 itu. Ya. Begitu ramai kan. Oh, okey. Itu memang pun full. Full lah. Dan memang hype bola zaman tu memang boleh dikatakan sangat happening dan antara yang dinanti-nantikan setiap minggu lah. Kalau untuk Sabahan ni, orang KK ni especially, hujung minggu ni lawan Selangor. Jadi waktu mengulas siaran langsung dulu kan kita punya facility tidaklah berapa ini kan uncle. Jadi FM live tu memang tengah dalam suasana orang kiri kanan. Ini yang lagi menarik ni. Okay. Saya tak tahu semasa kamu remember or not struktur Stadium Likas. Ya, lama saya di keliling tu
bukit yang tinggi kan. Okay. Depan ada satu grandstand yang lama. Itulah, You remember? for your information, that's the reason why we change the name. Kalau yang siapa pergi Stadium Lika sekarang beli tiket, tempat tu, zone tu, Old Fortress. Yes. Sebab old kubu lama kita itu Orang memanjat pokok. betul. Saya memang tersenyum lah. Bila kami buat secara langsung dari Stadium Likas, kami dibumbung. Bumbung atas tu. Kayak VIP tu. Bukan bumbung. Yalah dia kan VIP dia. Yes. Di atas tu. Iya. Bayangkan lah, pasal dia punya dia punya penglihatan lebih jelas, lebih terang, lebih cantik nampak lah. Kalau hujan baru jalan bayung. Ya ini yang betul lah. Kamu tak tahu, tak pernah raya. Ini yang Jali cerita eksklusif. Kita gambar dia Mas Emil. Tidaklah, tidak. Beringat pula ya. dan memang ada jalan naik di situ atau terpaksa makeshift tangga buatan sendiri. Ya, yang kami bawa. Oke. Ya, berlainan dari Itu nostalgia yang bila kita ingat balik sekarang senyum lebar ya. Oke. Itu antara pengorbanan seorang orang Malang tu penyiar untuk bawakan yang terbaik untuk bola sepak pada ketika itu. Oke, kita break sekejap sebab banyak betul kita mau. Saya rasa tidak cukup nih 1 jam kalau ikut. boleh tambah. Betul. Kita betul. Kita pace sekejap. Kita pace kita punya ini. Kita kembali selepas ini kerana banyak lagi yang ingin kita korek rahsia, ingin Uncle Jali sendiri kongsikan behind the scene, especially apabila mengulas perlawanan bola sepak yang membebikan Sabah sendiri. Okay, so kita kembali selepas ini dalam. Kita kembali ke studio selepas ini. Macam ini. Baik Jali, terima kasih. Jam 5 petang. Kita kembali selepas ini dalam Kau Apa Tahu. Kau apa tahu? Okay, Uncle lah. Test adalah you become the judge. Okay, saya dulu lah, baru kau. Okay. Dapat pada Charles ke kiri kepada Gerard mengantar jauh mencari Matlan kepada Ravi membuat percubaan gol, tidak terkena tiang gol sebenarnya. Kau. Okey, bagaimana bola ketika ini melimpasi garisan tengah dapat kepada Suharmin Yusof, menghantar kepada Jaya Kasim, tolak ke belakang kepada Veselin Kovacevic. Bagaimana Veselin? Masih lagi Veselin. Melimpasi garisan tengah, Veselin menghantar kepada Scott Olvenshaw. Oh, apa yang terjadi saudara-saudara? Okay, pada satu tidak lulus. Okey lah. Duduk boleh lah. Itu dia Itulah satu ya. Sebelum you katakan gol tu, make sure it's goal. Okay? Tapi ini dari pengalaman yang kita dengar dulu. Yalah. Berapa kali jadi? Pasal itu kawan-kawan aku juga tu. Dia lebih cepat daripada bola. That is the problem. Kau boleh make sure it's goal. Pasal apa? Okay, katakan you are my listener lah kan, dengan bola kan. Saya katakan gol, tapi tidak gol. How you feel? Betul. Frustrated. Allah, tidak gol. Tapi itu yang menjadi keseronokan kalau tadi komen-komen orang sekarang. Kami jadi nostalgia kan. Betul lah. Itu tadi dia Veselin main padang hujan. Jadi dia cari kelamat selin apa di bawah. So aku masih ingat lagi pasal ada satu game yang away tidak kan? Okay. Nama Scott tu kan sampai 4 kali bahkan. Habis kepada Scott. Saya pernah dengar Harun Laban lawan Terengganu. Masih lagi Harun. Gol. Itu kawan-kawan yang sudah stuck itu. Iya. Kalau itu dia stuck, don't know what to say. Oke. Kan, tapi dia ke arah yang lain ya. Walaupun si Arun tu masih pegang bola, kau ke arah yang lain lah. Jangan kalau Arun, Arun. Dan kan ini through my experience. Sorry ya, sebelum kami buat opening segmen 2, potong sekejap. Through my experience sendiri, kadang-kadang I need to tell myself saya bukan penyokong Sabah. Formula ya kan yang buat di Gulas. Kadang-kadang iyalah kita orang Sabah kan, kita fans Sabah kan, selalu diorang bagi saya untuk commentate game Sabah. Tidak tipulah kalau bilang tidak ada terjadi. Ya, betul. Itu yang bahaya. Tapi benar-benar begini kan, kita tidak boleh elakkan yang sebenarnya. Tapi not too obvious orang, terlalu bias kan. Jadi kalau boleh elakkan daripada bias, walaupun emosi you terlalu gembira waktu gol, tapi kontrol sikit. Cuba kontrol. Itu part yang mau dibelajar. Aku mau tambah sikit bang. Satu lagi. Okay. Aku punya yang bikin spoil mood ku dulu waktu dengar radio. Mungkin waktu itu Uncle Jali yang mengulas. Macam kau pakai kekerasan seterusnya kita serahkan kepada rakan setugas Awang Saleh Haji Aman. Tidak contoh macam engkau Awang Saleh pula yang sambung. Dia lebih macam mana? Macam Babu Sarawak cerita. Oh, dia cerita dia sekarang. Mungkin style masing-masing lah kan. Kawan satu ini memang dia ada kekurangan sedikit lah, nasi ulasan lah. Pada time kalau saya sudah penat, Iyalah. yes, over semua dia lah. Bagi dia pulang lah kan. Tapi only few minutes, 15 minit gitu kan. Dah panjang sangat kan. Balik.
Tapi tak apa, itu part of pasal orang bilang of inilah kita punya dunia pengulasan tu. Okey, kembali lagi bersama kami. Oi, selepas 4 minit dah baru kembali lagi bersama kami dalam segmen 2. Kau apa tahu with a special person today here in our studio. We are interviewing Uncle Jali Jambil, a legend in dunia penyiaran pengulasan sendiri. Thank you again Uncle kerana sudah bersama-sama kami. Tadi kita sudah cover dia punya asal-usul Tanjung Aru Boys, LaSalle and Sanzek Boys, On Place tu rumah kedua dia, macam mana dia daripada zaman school terus lompat ke dunia pekerjaan, join RTM dan macam-macam pengalaman di RTM membawa kita kepada kita segmen kedua kita, dunia bola sepak Sabah ni. Sebab Jali Jambul, bila ditanya di luar sana, orang akan tahu, walaupun you dalam RTM, orang akan tahu you sebagai seorang pengulas bola sepak. Sinonim, sangat sinonim. Ni lah, kan? Okay, so Tora, you mau tanya this one dulu? Atau You terus. Okay, so kita mau tahu sejarah bola sepak yang sangat banyak yang terjadi lah. Orang bilang tu turun naik bola sepak Sabah ni kan. Macam for you sendiri, selama you mengulas lah sebagai pengulas, apa memori terindah you? Dan juga mungkin kalau ada yang buruk pun tak apa tentang bola sepak tu. So, Uncle ni saksi ni, kira saksi. Okey, yang paling paling ada dua kenangan yang tidak dapat dilupakan lah, yang menarik dan juga yang bukan menarik, kurang menarik. Yang menariknya kita kali pertama juara Piala FA 1985 bertemu dengan Pahang di Stadium Merdeka tu. Itu kita ada live video. Live? Okay. We carry live carry live tapi orang kampung dengar radio. Ya. Saya fikir kami yang ingat di TV ya. Itu yang paling paling satu sejarah lah dikatakan. Tapi pengalaman saya yang paling perit lagi pula. Setiap kali kami buat liputan luar, di luar Sabah, bermain di luar, saya akan bertugas seorang diri ya, tanpa sekira pengulas keren. Dan teknikal yang membantu kita ialah RTM di sana. Katakan kita main di KL, RTM KL akan bantu kita dari segi teknikal. Saya bawa badan je sebagai pengulas. That time saya rasa di Stadium Merdeka peringkat quarter final Piala FA Sabah lawan Perlis 64. Tidak, yang ini sampai ke penalti ke? Penalti dah tu. Kalau silap saya sampai Perlis ke ya. Bayangkan after 90 minutes, extra time setengah jam. Kan? After extra time setengah jam, penalti lagi. Berapa minit tu? Berapa jam? So all you alone. I'm all alone. Itu yang paling panjang siaran Jepang saya buat. Berapa gelas air tu diminum? Bolehlah 2 botol lah, yang small bottle lah. Ya, tapi nasib stamina masih kuat, masih muda kan. Dan game tu menang. Game tu menang. So kalau menang, game tu okey betul. Ya. Tapi memang memenatkan. 90. Tapi I enjoy lah. Yes. Because I like this job. Yeah. Saya suka dengan pengulasan ni kan. Bidang pengulasan ni, I enjoy. Benar macam mana pun, I enjoy sebenarnya. Kalau you enjoy, itu yang paling penting. Dalam pas ni kita buat kerja bola. You enjoy your work. Yes. Anggap dia sebagai punya hobi. Betul. Dia akan otomatik. Betul. Itulah nama. Yang passionate. Passionate. Cerita pasal passionate, mungkin saya boleh highlight sikit. Tadi off air kita ada bercerita sikit. Dan untuk orang bilang tu setiap musim bila bola sepak punya season tu masuk, dan of course you guys ada RTM saya cerita pasal RTM akan ada Jali apa plan dia tahun ni, betul kan, daripada bos saya kan. So you have to come up with budget, proposal, betul. Yes, dan itu semua daripada you masa tu. Yeah. Saya yang sediakan semuanya, budget, everything, perancangan, jadualnya saya akan siapkan semua. Kak, ada juga masa macam contoh, macam we understand macam dalam government sector, macam RTM kira gambaran lah kan. Okay. Kadang-kadang ada masanya mungkin kau terlibat, ada masanya mungkin orang lain yang dilibatkan. Uncle pernah tak berada pada satu situasi yang Uncle tidak terlibat untuk season ni, orang lain yang ganti? Kau tidak, Jali. Tidak. Memang Uncle lah. That time saya sebagai pengelolos akan dipanggil, yang in charge apa saja jenis sukan yang kita buat liputan. Jadi saya memang terlibat secara langsung. Correct. Saya faham maksud kau. Kadang-kadang ada bosses dia mau bagi peluang apa semua. Tapi mungkin zaman tu tiada lagi orang dipegang. Jadi yang dari pemilihan dari segi pengulas tu saya yang pilih sendiri. Saya yang bawa. Saya pasal yang
peringkat atas dan pengurusan, dia serahkan semuanya berubah semua saya. Saya mengatur, merancang semuanya. Just imagine lah. Pasal tadi kita cerita start dari tahun Borneo Cup. Betul, 79. Kita juara Piala FA tahun 1995. Membawa kepada soalan seterusnya ni. Okey, jadi Uncle daripada tahun 70-an sampai 80-an sampai 90-an, saya rasa 2000-an pun masih ada buat ulasan lagi. Awal-awal tu Kan macam mana Uncle tengok dari segi perkembangan kita punya football lah. Of course evolusi. evolusi tu. Okey, kalau balik kepada zaman 80-an, memang kita punya pemain yang semuanya bagus. Gifted yang bagus. Gifted lah. Like the time Hasan Sani, Jensong sebagainya. Yang bagus lah. Kemudian pada awal 90-an kita ada juga yang ni. Yang ada pemain yang bagus. Even our reserve pun, kalau di main second half pun menunjukkan pemain yang bagus. Cuma ada satu gejala yang menyerosakkan pemain-pemain kita. Yang itu tak perlu kita sebut lah kan. Tak perlu saya sebut. Tapi that time 90s yang bagus. Kita punya dari segi pengurusan dan juga pemain yang kita ambil. Because to me bagi saya kan, ini kerana that time ini mengimbas kembali kan. Not complaining, tidak mengimbas kembali. Kita belajar kita punya Plafa selalu mengadakan pertandingan bola siap interzone. Interzone. Dulu antara zone. Zone Sadakan, Dawau, Lahadatu, Pedalaman atas, bawah, Kota Belut atas kan. Jadi dengan adanya pertandingan seperti ini, kita dapat melihat bakat baru. Pemain-pemain baru. Contoh dia, Yedo Setting, Arun Laban. Orang tidak tahu dia dari mana Long Pasir. Tapi bila dia keluar dari Long Pasir, mewakili pedalaman, dia dapat diambil sebagai pemain Sabah. Itu sebagai Surami dari Tawau, kan? Si apa ini dari semualah banyak daripada ramai. Tapi bila sudah stop, kita main macam sorry to say lah kan. Ini pandangan ya kan. Bila pertandingan diberhentikan, kita main macam main pick ya. Adakan centralized training, tengok 2-3 hari atau 1-2 minggu, pick. Okey. Berarti minta maaf lah kan. Jadi budak-budak yang sekitar sini yang berpeluang untuk mencuba bakat mereka, mencuba peluang mereka. Tapi what happened to dia yang pedalaman? Yang bagus-bagus tu. betul. There is chance. Dan I think most of football fans yang bermain pernah berpengalaman have the same pendapat dengan Uncle. Sebab for me juga sendiri, for you to become a better footballer, kau tak boleh datang satu kali trial, main Liga Kampung 9-11 sebulan 3 bulan sekali. That's not a proper way. Biar keselamatan. Biar keselamatan. Kau kena ada orang bilang tu platform yang kau boleh terus asal bakat kau sepanjang tahun. Betul. Kan itu kan. Saya rasa bila lah sekali kita punya interzone. Mungkin awal 2000 tidak sudah. 2-3 tahun lepas ada cuba dihidupkan melalui Liga KDM. Liga KDM kan dia bagi Pak Izzuddin. Still tidak fly lah. ada kesinambungan ya. Berakhir. Saya ingat even zaman saya grow up bawah 15 bawah kita ada Liga KK. Sangat aktif sama Division 3, Liga lah betul. Macam-macam lah. Tidak boleh sebut brand lah. Liga KK Mulia dah banyak lah Liga dulu. Macam-macam ya. Kan? So you think this is one of the reason juga kenapa kesinambungan pool of play yang bagus itu kurang di 2010 atas? Saya rasa itulah sebab yang punca utama dia, kan? Pasal kita hanya memikirkan yang mereka yang berada di sekitar Pantai Barat ya, di TK kan. Jadi kesian lah yang yang berbakat yang ada di luar sana kan. Betul ya. Dari segi pengulasan tu masih lagi dalam bola sepak Sabah ni. Daripada tahun 70-an sampai 90-an, awal 2000-an semua tu kan. Dari segi passion waktu mengulas tu Uncle. Macam contoh bila sudah tahun 2000 ada satu zaman tu yang mana kita memang kalah-kalah. Awal 2000 lah tu. Awal 2000 tu kita kalah-kalah. Dari segi pengulasan tu semangat sebab kita selain daripada pengulas Uncle peminat juga kan. Dari segi passion mengulas tu ada rasa macam kalah lagi game Liga tu macam mana. Pasal you ni sudah dipajakan 90-an, tim yang agak kuat. 40-an pun boleh tahan. Tapi sebagai pengulas, kita tidak kisahlah sama dia setengah meletup ke waktu tu, meningkat ke menurun ke. You have to maintain your punya pengulasan kan. Nanti jangan berlayu. Bila tim down,
You punya mulas pun down juga. Macam ikut. Bila ya. Final. Mayu masih ada rasa inilah kan. Iya. Jadi topik perbualan juga lah mungkin kan. Nama-nama pemain pun yang kita tak kenal. Familiar, kurang familiar. Bilang ke last kali kalau you remember, when was your last kali mengulas untuk pasukan Sabah? Saya rasa sebelum saya bersara saya dah buat ulasan sekali-sekala lah. Ada juga sebelum ya. Saya bersara 2017. Saya rasa 2015, 2016 saya ada ya. Zaman-zaman Diouf semua tu Ya pernah ada. Iya, Okay. ada. Itu first half saya lah. Yang lain ulang lah. Dan time tu bukan you sudah lead lah, ada sudah tim dia yang buat live. You just Bukan. Apa ini Sukan masih di bawah saya. di bawah you. Okay. Ada sini anak-anak buah yang Ada sebenarnya bawah yang mengatur. Jadi dia kata bos, saya sekali lah. Okey, Imran lah. Wah, Budi lah kulah malam lah. First half ya saya bilang. Okay. Menarik. Okay. Ya. Alright, football in the 90s, 2000 banyak orang bilang tu perbezaan sejarah dan rintangan dia semua tu. Next ni kita mau tanya Uncle daripada segi orang bilang tu cabaran dunia penyiaran. If you can compare lah juga dan juga tengok lah kan macam zaman you dulu dan zaman sekarang. Sebab 2017 you retire pun kira recent jugalah kan. Masih juga zaman-zaman yang modern a bit. Apa perbezaan ketara kan? Dan mungkin you selalu dengar juga pengulasan even di TV. Apa you tengok yang paling ketara zaman-zaman you and zaman sekarang? Bukan mau compare membanding-bandingkan. Yes. Yalah. Okay, pada zaman I'm talking about 80s, 90s and early 20s kan memang apa ini tumpuan peminat bola sepak kepada radio. Pada time boleh sebut Astro kan. Radio apa ni TV Astro belum masuk sini kan. Radio Astro belum masuk sini. Jadi tumpuan pada radio lah. Banyak bergantung kepada radio lah. Tapi bila sudah di peringkat tahun 2000 lebih lah kan. Ke atas kan memang orang more on tengok di TV lah. Visual lah. Lagi puas hati lah. Tapi kita jangan lupa seperti yang saya katakan tadi. Ada orang kampung yang masih mendengar radio. Kan yang tiada TV, yang pedalaman kan, di kawasan pedalaman. Kita kena fikirkan juga. Tapi dari segi, tapi ada saya tengok sekali kan, waktu di Sternikas kan. Sambil dia menonton, sambil dia dengar radio. Saya kali itu. Sampai sekarang janganlah you dah tahu dia sampai sekarang masih ada. Ada saya apa ni? Begini ya. Sebab ada yang memanas gitu tepi itu. Kenapa? Bro, kasih kurang sedikit kamu punya radio. Oh ya, panas dia pasal bisik kan? Saya rasa kan dia macam seolah dia macam tengok TV begini kan. Iya. Dia tengok TV sambil dengar radio bagus juga. Pasal dia tahu siapa pemain tu. Betul. Dia tahu siapa pemain tu kan. Betul. Minit keberapa sudah permainan. Yes. Dia sudah macam dia di rumah lah tengok TV sambil mendengar. Saya rasa enjoy. How close were you with the team? Saya mau cerita zaman 90-an. Zaman tu zaman Datuk Hanifah 95 juara 96. Saya mau tanya sikit. Because zaman tu saya rasa macam dia punya unity between team tu dengan fans sangat tinggi. How close were you with the team zaman tu? Oh, I'm very close dengan setiap pemain Sabah pada waktu tu lah. Pada setiap kali kami bermain di luar, kan, di luar Sabah, I stay with them kan. Okay. Stay lunch with them, dinner dengan orang, bercerita. Very close with them lah. Inside story memang you tahu lah anything. Tahu anything. Itu sebagai you punya orang bilang tu extra lah kalau tu. Ya, tapi ada yang berisik lah. Apa itu paham lah kan. Saya pernah tidur dengan Scott Lorenzo satu bilik. Okay. Dengan Melomirnya, Beselin, dengan Datuk Hanifah. Zaman tu kenapa? Memang Datuk Hanifah akan terbangkan sekali. You will join them. I join them. Okay. Saya terbang sekali dengan tim. Macam part of the team lah. Ya. Team lah. MU Artian dan Safa. Begitu. So easy lah for me kan. Jadi saya lah. Angkat ada share gambar-gambar banyak throwback di Facebook. Di London, di apa. Itu ikut tim gak tuh? Oh itu. Kan itu sendiri, itu RTM punya. Ada itu yang keluar apa ni. Bertugas di luar. Oh okay. Saya ingatkan tahun 96 masa kita dapat hadiah ada orang kena hantar itu. Tahu kan. Tapi pernah bertugas di luar juga lah. Okay. Ya. Itu tadi yang jadi bila kita cerita pasal perbandingan kan, macam mana Uncle melalui zaman tu, and then kita sudah sampai satu tahap yang mau tu visual semua segala macam digital sudahlah kiranya kan. Tapi dari segi Uncle punya kapasiti sendiri di RTM,
ada atau tidak macam gesaan daripada manajemen macam we don't need to cover radio sudah lah because Ada kan? all TV sudah apa semua macam mana apa waktu tu lah. Zaman saya memang tidak ada diluarkan begitulah. Tapi selepas saya keluar atau besar dari RTM, macam saya dengar begitulah juga. Macam Sudah keluar. jadi pasal apa? Mungkin kita punya staff yang saya tinggalkan tu minat tu mungkin berkurangan. Macam you kata passion tu kan sudah berkurangan kan. Jadi itulah saya rasa sebab utama dia lah. Ya. Dan saya rasa kalau lah ada untuk reason defect, always kembali kepada yang apa Kerja Ali cakap tadi itu kita mungkin di bandaraya yang adalah kan yang memang tidak akses radio saja ada setiap itu yang ingat. Ibaratnya dia dengar radio macam dia tengok live. Betul. Bila kau dengar ulasan tu kan macam kau berada betul-betul di stadium. Ya, betul. Silap-silap. Saya tidak hairan kalau zaman-zaman tu agaklah Tora. Saya tidak hairan kalau ada macam kita kan selalu malam ni ada live di TV, mari kumpul ramai-ramai di rumah. Makan Ramai-ramai dengar radio. ya betul. Saya tidak mustahil kita bilang zaman-zaman tu berkumpul dengar radio sama main. Betul. Okay. Alright, menarik, cukup menarik insight yang menarik yang kita dapatkan daripada Kerja Ali sendiri. Belum habis lagi, baru 2 segmen. Okay, ada lagi rahsia-rahsia yang mungkin kita mau korek dan mungkin untuk kawan-kawan kita yang baru mau menapak dalam apa saja industri anda, nasihat-nasihat ataupun orang bilang tu quotes yang ingin di-share oleh Kerja Ali. Tapi semua itu lepas ni kita rehat kejap. Teskan bersama dengan kami. Mencuba. Pastikan itu tips. Kita kembali ke studio untuk dengarkan berita jam 5 petang. Kembali selepas ini. Kau apa tahu? Okey, kembali lagi kita bersama saya Faris Aziz Saya Tora Bola. dan Saya Jali Jambu. tentunya dalam Kau Apa Tahu episod kali ini membawakan Uncle Jali Jambul sendiri. Masuk kami ke segmen ketiga ini. Saya kecewa sih kita Galang. Kau tahu kenapa? Ada kawan saya tu, dia tidak tahu apa itu hut-hut burung punggung. Saya tanya dia, apa tu bang? Dia bilang, kau bilang kau peminat RTM daripada dulu. Were you one of the producer ataupun penyampai juga time tu? Saya penyampai. Berdua dengan Laila Elo. Laila Elo. Ya. Laila Elo. Laila Elo. I'm pretty sure you ada sambut saya pe telefon zaman tu. Saya setiap hari akan bertelefon. Hello, ingin tujukan pantun kepada abang saya di asrama. Padahal abang aku di luar. Coba mana tahu kita boleh flashback sikit. Ya. Tutut burung puguk. Itu kau mesti tahu tu zaman tu 90-an. Terus kita dengar orang tu cerita pasal hutut burung bungkuk ni macam mana dia? Dia is macam mana? Idea dia ni kita punya sasaran. Dengar ialah orang yang bekerja pada waktu tu. Guard security guard supaya yang bekerja lah. Malam kan sebab supaya malam. Supaya mereka tidak tertidur. Itulah tujuan kami. Tetapi ada yang orang yang biasa ni peminat Tiger RTM ni kan, dia bangun orang yang sama boleh dikatakan the same listener menelpon. Yang sudah macam lah. Mau tujukan lagu kadang-kadang apa? Padahal itu kan nama tu lain-lain orang, orang sama tapi 3-4 karakter. Betul begitu macam dulu dia boleh cerita bang, waktu dia di KK12 ini pemanggil semua tu planted semua. Ada certain planted lah. Kan? Ada yang kita mau initiate something supaya topik tu berjalan. Kita pasang lah. Itu producer punya pandai lah. Kau ni masih aku lagi. Berapa lama hut burung punggung? Berapa lama? I think Apa yang berapa lama? Siaran burung punggung. Dia 3 jam. Dari 12 hingga 3 pagi kan. 12 hingga 3. Every day Dan 90-an tu kan? 90s ya. Kan? 90s. Mungkin boleh kalau RTM dengar balik ada kan balakut bumbung. Pas ada. I agree with you. Cuma sekarang ni kita selepas jam 12 kita gunakan semua all package program. Ya package program. Yang dia datang lebih awal. Tapi ini pandangan saya lah. Bila ada apa dipanggil ni? Saya lupa. Ada satu term kan. Pendengar kecewa sebenarnya. Pasal pendengar ni pada waktu tu ramai yang ingin berinteraksi dengan penyiar, dengan DJ kan. Tapi bila sudah dibuat begitu, kuranglah kita punya pendengar kita, our listeners. Tapi saya haraplah one day RTM please lah, live lah. 12 sampai pukul 3 pagi kan, at least lah. Marah live. Kau Faris kau kasih suggest lagi. Saya lagi terpaksa kecah.
sekarang dia dengar lagu rock jam malam sekarang kan. Ini platform kadang-kadang juga for announcers yang baru-baru especially ya. It's a good, orang bilang graveyard hours kan dia panggil kan. Hah? It's more to engagement dengan pendengar banget. Jam sekarang kita nggak tahu kan. Itu kerja saya dulu. Dulu kalau tinggal rumah nenek, ujung masa cuti sekolah, itulah kerja hari-hari. Telepon. Lepas tu nenek aku ketawa. Ada-ada saya kamu ni, dia bilang. Ya, 7 lagu, buat pantun dan sebagainya lah. Ikut burung punggung. Uncle, sebelum kita korek rahasia bola balik. You've been retired for 7 years now. Iya. Apa aktiviti jadi jambul? Saya tengok dah suka ngaji. Okey, sekarang ni saya memang macam suri rumah sudah. Wow, buat kerja rumah, bersihkan rumah dan sebagainya kan. Tapi di samping itu saya kena kata orang kena fit. Okay, yes, of course. Jaga kesihatan, kena berlatih, exercise dan sebagainya. Saya naik bicycle lah kan member. Tapi itu lah. memang nampak fit loh, yo. Ya. Macam kan. Pernah aku, kalau nasi silap aku beberapa tahun yang lepas jumpa uncle di Poring. Bawa Poring berenang di kolam Poring bawa basic tempat air panas. Naik basikal dia ada pipo dah lah. Kawin sama family kan. Ya, bawa family dengan family ya sih. Kau pun terjumpa di situ. Terus aku terreflect kan. Okey, pasal saya ni dari bujang memang aktif dalam sukan lah kan. Berbagai sukan, boleh main macam-macam sukan. Dan bukan master lah. Yalah. Boleh tahan. Boleh lah. Jadi sportsman memang begitu selalu. Once you master satu sport, sukan-sukan lain insyaAllah you Maksudnya selepas bersara, selepas lebih kurang 6 ke 7 tahun bersara, masih lagi aktif. Nggak rindu kan Uncle dengan dunia penyiaran tu? I mean, masih follow kah? Kan kadang-kadang kita stop. Memang ada terasa rindu dengan kawan-kawan yang sebenarnya. Rindu pada konti studio. Rindu dengan inilah mic. Betul lah. Pergi sini. Memang rindu lah. Tapi zaman sudah berlalu orang ya kan. So orang juga cari juga benda baru. Cuma tersenyum sendirilah. Teringat yang benda-benda yang lucu dulu kan. Waktu on air kan. Macam you kata hut-hut burung puguk kan. Pelbagai karena pendengar lah. Tapi itu juga yang membawa penceritaan pengalaman kepada betul. Dengar cerita orang, struggle orang. Share dia punya ni kan. Ya, betul. Tapi okey. Bila cerita pasal ini kan, kebetulan ni sempat tertarik mau tanya, kalau macam dulu kita punya engagement dengan pendengar tu, kita tak dapat directly bah. Kadang-kadang kalau terjumpa saja baru dia kasih tahu ya. Ayalah saya Saya minat betul dengar kan. Tapi macam nowadays kan. Nowadays orang terus boleh komen, boleh apa semua kan. Macam mana zaman uncle tu mau, I mean kadang-kadang kita boleh improve berdasarkan orang punya komen. Macam mana dulu tu improve saja. Yes. Selain daripada bos lah. Dan kadang-kadang dulu kita berinteraksi dengan pendengar after on air lah kan. Dia orang akan call. Satu kedua memutuskan surat. Wah, itu surat lah kan. Betul. Direct to you personally lah. Nama you Faris. Pernah. Pernah ada benda wangi-wangi lagi. Dari paku wangi. Betul. Pernah mengalami itu. Tapi ini Tora mungkin saya boleh tambah sedikit. That's why saya rasa juga penyampai, penyiar dan sebagainya zaman-zaman Uncle ni dia more eksklusif. Sebab zaman tu macam dia cakap, you cuma boleh dengar bila dia punya show. Dia dengar suara saja kan. Okay. You mungkin utus surat dan mereka zaman tu saya rasa dia lagi appreciate tau dapat surat you dan bila kau exclusivity tu kau jarang jumpa kau ya nampak lebih eksklusif. Sekarang ni kau boleh di social media, boleh chat, kau boleh jumpa di mana-mana, ini menjadikan dia kadang-kadang lah tidak semestinya, tapi kadang-kadang rasa macam yang okay, saya boleh jumpa dia bila-bila masa pun. Exclusivity tu kurang daripada segi situ. Dulu you imagine hut-hut burung pungguk, kalau kita fikir lah it's just a show malam 12 sampai 3, tapi you cerita satu keke semua yang macam yang ada kamu dengar gak? Fenomena. Nah, cuma kau sih yang dah pernah dengar aku dah Khairat. Jauh sikit buat jadi awak. Kawan kawang. 89.6 dulu kita mau cari frekuensi tu Uncle. Dulu sekarang main tekan juga. Dulu bangga kena pusing. Anggap satu. Pada tune. Alright. Okay, we've covered mostly banyak, tapi kita pun ada juga macam challenge mau bagi pada Uncle Dali. Okay. Lebih kepada kita punya football lah. Okay. Alright, so kalau boleh saya tanyakan beberapa soalan. You give me your answer. Okay.
Okay, kita ada dia punya rules. Okay, rules dia. Rules dia punya jawapan mesti cepat. Okay. Tak boleh Lama apa second kami tu dah boleh. Jadi Faris akan tanya, Uncle akan jawab. Okay. Ni exam ni. Okay. Ya, ready ya? Okay, ready? Okay, Kau Jali. Pemain bola sepak Sabah sepanjang zaman kegemaran Jali Jabul. James Wong. James Wong. Perlawanan paling menarik yang Uncle minat semasa mengulas Sabah FA 1995 final. FA Cup. FA Cup. Okay, correct. Kelab EPL paling diminati. Saya sudah tahu. Manchester Kita mau comeback kan sudah tu kan. Macam kalau lepas Lord City tu macam itu boleh. illusional sikit Iron fan ni. Okay. Pemain terbaik dunia sepanjang zaman. Kita taruh sini Pele, Maradona atau you have your own. Cristiano Ronaldo. Okay, that's your own ya. Wow, jarang sekali otai dia akan pilih pilihan. Selalunya memang zaman dia ada. Sama so bisa dia lengkap. Dia lengkap. Complete ya. To me lah. Alright. Stadium likas atau penampang? Likas. Likas. Okay. Kita cerita sikit pasal penampang. Okay, sikit. Ini pun menarik sebab 93, 94 I think kita 94 kita main di penampang. 394 kita pindah bagi penampang sebab likas. Likas di upgrade for di Karate World Cup Dan 1995 ni buat itu. Lepas tu orang bilang tu Grandstand baru. Grandstand baru ya. So Uncle, your pengalaman mengulas di penampang game petang dengan stadium yang krem, dengan orang semua bukan saja di stadium, di belakang dan sebagainya bukit. Macam mana sama time tu? That time di Stadium Penambang kami ada satu bilik. Bilik khas. Tapi tidak gangguan lah. Kira macam okey juga. Okay. Dari segi keselesaan memang selesa. Tidak masalah. Tidak ada masalah. Ya. Satu je kali ya. Apa? Berita jam 5. Yang itu pun sebenarnya kan. Saya fight for it. Kalau boleh berita jam 5 kita rakam. Dan yang kita siarkan right after habis game. Tapi orang atas kan bilang mau juga mesti. Itu wajib. Ya. Pasal apa? Bagi saya peminat sukan kan. Kalau saya terlepas few minutes rugi. Especially bila sudah skor lagi. gol lagi. Lagi rugi. You imagine tadi kita leading, lepas tu kena leading. Betul lah pernah terjadi. Tapi itu Ya betul. selepas beberapa perlawanan. Selepas tu kita Adjust balik. balik. Disiarkan right after the game. Meni kita 4.15 main betul. 4.15 udah. Lepas tu pukul 5 berita. Okay. Lepas tu sambung second half main sekejap saja. Lepas tu berita. Dan kadang-kadang before 45 minutes kita sudah kena turnover. 1 minute before Betul. 25. Yes. Jadi kita mengulas Miss 2 minit yang boleh ada gol ke, ada kad merah dan sebagainya. betul lah. Tapi vibe penampang masa tu Uncle memang happening juga kan? Pening. Iya. Okay. Ramai. Yang penuh lah. Ya. Boleh kata penuh lah. Habis 7,000 kan dulu kan lebih kurang kan. kau sampai nampak ramai orang yang berat-berat di main bola. Ada kawan saya, dia tak dapat beli tip masuk. Dia tip pakai bukit beli kacang. Jatuh kacang dia kan? Nasi bukan dia yang jatuh, kacang dia jatuh, ya kan? Terjatuh habis. Itu musim hujan. Kalau musim hujan memang inilah. Tapi lo tengok di belakang tu, dia kan? Separuh padang sih abang. Separuh padang sih. Tak tahu apa ya. Ini orang dah merasain ya. Hanya yang sebahagian sih yang merasa pengalaman. Okay, so separuh padang saya dapat. Separuh padang sih. Alright. Okay, bila cerita pasal penampang Uncle dengan likas, kita masih berkait dengan radio. Okay. Dulu radio 1 jam 10 malam. Teng. Bermain apa? Kita tentang kita bersama dengan dari stadium ke stadium. So kita selalu main jam 8.15. Selalu stadium likas sudah gelap bah. Tapi orang lain masih main lagi di Semenanjung kan? Iya. Tapi kita yang itu dia tidak ke stadium. Dia ke studio dan sudah akan menyampaikan result. Apa yang berlaku dari studio. Okay. So kalau main petang, maknanya kita punya tu habis kira beritanya lama sudah lah. Ada berapa fresh anda main. Kau ingat ATM dah pandai rekod kah? Itu apa boleh rekod kan? Aduh. So dulu vibe dia begitu kan macam. Ya. Saya ingat lagi macam nama-nama yang familiar kan. Macam kalau Sarawak, Awang Jaya apa ke tu kan DJ-nya. Kalau di Sabah selalu Uncle Jali ataupun ada yang Awang Syari Haji Ramli kan. Itulah vibe bola 90-an guys kepada adik-adik lah especially yang mungkin
peminat Sabah FC sekarang, in the 90s it was a totally different ball game. Orang bilang tu the reason kenapa kita kongsi pada hari ini untuk betapa untungnya you would say generasi sekarang dengan akses di telefon dia sekarang. So, we are talking about within these 5 years, dulu orang TV lagi, sekarang di telefon. Saya sendiri pun kadang-kadang tengok live di telefon. So dengan berbanding 90-an kita dengar di radio dan sebagainya, dan I can say lah, ini pengalaman sendiri lah, walaupun accessibility sekarang lagi senang, manis layan bola sepak 90-an tu berbeza. Betul. Berbeza. Dia ada buatkan orang sampai yang tidak minat bola tapi selalu dengar di radio mau datang ke stadium. Betul. Itu dia punya. Dia zaman tu kan, kalau ada juga yang mau jadi pemain bola, ada yang mau jadi pemain bola. Tapi ada juga yang mau jadi jali jambul. Oh, so betul. Seriously, betul. I'm pretty sure di zaman itu kena tanya bila besar nanti mau jadi apa? Jali jambul. Jadi populer. Okay, Gal, we are almost di hujung sudah kita punya podcast pada hari ini. Apapun, thank you very much for being. Cuma satu rasa lah yang saya rasa it's better for me to share lah. Kan sayang kalau tidak saya share yang my experience ya. Okay, untuk menjadi seorang pengulas yang baik kan, yang boleh diminati ramai. Pertama, undang-undang bola kan. Ini I'm talking football lah. Dulu bola sepak. Kemudian kita tahulah apa turnamen kan, Piala Malaysia, Piala FA, Liga Super dan sebagainya kan. Dan yang paling penting you tahu tu pemain siapa. Okay. 22 pemain you mesti ingat siapa itu, siapa ini, siapa winger, siapa striker, siapa defender kan, siapa referee. Yeah. You kena tahu ya. Referee ball. Okay, saya tanya Faris. Kalau you mengulas you TV kan hari itu kan. Ya kawan. Macam mana cara you menghafal nama-nama pemain? Okay, I'll be fair. I'll be honest with you. Dia teks saya uncle. I do my research. Saya pula soalnya. I do my research, of course. Okay, Saya jenis yang penting. saya takut salah. Saya advantage, alhamdulillah, saya banyak diberikan game Sabah zaman tu dan saya jaga tim Sabah, media. So, untuk player Sabah, saya hafal makanan saya. Makan ya. Dia orang punya IC number pun saya tahu. Betul. So, saya punya advantage is saya do research on the opponent. Yes. So, dan saya selalunya lah, of course, you cannot get everyone's perfect. 22 orang pemain, 11 pemain di belah padang untuk pasukan lawan tu tidak dulu perfect. Tapi saya ambil base dia. Dia position apa, dia pernah main apa, kadang sedikit tarik lahir dia dan dia punya fun fact sedikit. Itulah saya punya ini. Tapi itulah rezeki saya time tu, alhamdulillah, is because I was always with Sabah team, so saya hafal itu dia saya lah. Dan of course, saya agree with you. You cannot just focus. Kita basic bola ada, kita tahu advantage, offside dan sebagainya. Tapi sometimes fans, ini saya punya inilah, fans mau dengar benda yang, ini saya sendiri. Begitu pula. Contohnya macam sejarah sedikit, background, sejarah. Tahukah anda? Kita tahu 95 Sabah juara, kasih kalah Pahang 3-1. Ada orang dah tahu kan? Dia cakap betul. Betul. Dia tahu. So benda-benda. Yeah. Knowledge you. Yes, betul. Knowledge ya. Betul. Baik tu. Tapi to me TV, sorry I have to say lah, TV tu kalau kita buat ulasan lebih mudah daripada radio siap ya. Agree? Kenapa? Pasal TV tu orang dapat melihat tapak pemain, kan? Dan you put play buat santai, relax. You buat ulasan more on background, itu ini, bukannya pergerakan bola. Betul. No need to say anything about pergerakan bola. Background, more on background, ini pemain ini itu ini dan sebagainya. More on background lah, kan? Saya jaga, bila you cakap begitu, ini masalah saya bila saya cakap saya mengidolakan Jali Jambul. Sebab masa tu saya dapat banyak komplain dari produser saya, Faris. Sebab I bulat-bulat interview. Bola, player dapat bola, dapat menghantar kaki kiri, menghantar jauh. Faris, ini Orang sudah nampak benda. payah semua you nak bagi Faris. Dia cakap, we can see it. Tapi for me lah, masa zaman tu, I don't want to be the same as yang lain. Yang lain akan benda yang sama. Dia step. So, I argue lah juga. Saya ni melawan dia dan saya Dia suami orang melawan. Kau dah boleh defense begitu tu. Dengar apa? this is my style, I bilang. Sometimes dan bila saya pun buat juga research, tengok komen orang apa semua. Alhamdulillah ramai yang juga minat. Bila producer ni kadang-kadang ialah dia orang
mungkin benda baru begitu dia tidak boleh terima. But iyalah, saya hargailah juga. For you uncle, macam mana uncle? Ya mana? Tapi dia sendiri pernah teks saya juga Faris, tidak sama bola PKI dan Bola mulas di TV dan radio, jauh beza. Okey, setiap pergerakan bola tu, setiap itulah you punya bibir berkata-kata. ini untuk kalau di radio. Radio, betul kan radio lah. You tak boleh miss. Betul. Tak boleh miss 1 second, 2 second. Di mana bola tu berada, you must mention di mana. Sebelah kiri kah, sebelah kanan kah, ke depan kah, belakang kah, you never miss. No, tiada pause. Sorry to say, tiada pause. Continue. Continuous. Dan satu lagi, bagi saya, untuk menghafal pemain lawan tu, saya tengok fizikal dia. Okey. Buat you Jason juga. Ya. Pasal kadang-kadang dia pusing, kita tak nampak. Betul. Okey, apa beza James Song dengan Hasan Sani? Itu saya, kalau you nampak James Song di padang, Hasan Sani sebelahnya. You dapat bezakan. Because James Song tinggi, Hasan Sani rendah sikit. Itu aku saya punya amalan. Nah, bila you tahu dia punya dia punya physical, badan, you tahu lah. Tahu sudah. Satu lagi kalau dia sama tinggi lah, kata pemain lawan kan, badan putih, sama putih. Tapi yang membezakan dia kasut dia. Okey. Merah apa? Ada merah, ada kuning. Dia pakai apa lagi tu? Pen Yang itu kata yes. Ayut membezakannya. That is my amalan. So, maksud dia bang, kalau pengulas ni, there is the trick yang memudahkan kerja. Yeah. Because mungkin setiap pemain sama of course. Dari segi jersey, warna jersey apa. Tapi mesti ada something unik yang membezakan dia dengan lain. Iya, ini yang ada Ini yang uncle tekan dia. Mungkin juga kepada pengulas-pengulas baru. satu lagi kamu jangan lupa ada 2 pemain Negeri Sembilan yang kembar. Yes. Kan? Yep. Defender dua ini satu nama tu Khairin Zainal Zakot dengan Zakot dan juga Kedah dulu pun ada juga. Dari Ismail, Farouk Ismail. Khairil Zainal, Seroko ada Ramos Sari. Ramlas Sari itu. That's why I think for you zaman tu you akan appreciate kalau players tu ada pakai bandana, Yes. pakai Ini atas saya. unik sikit. You know why? Pasal satu orang you terlepas pemain akan tersangkut ke punya lulusan. Itulah Harun kepada Harun. Dia yang pegang bola. Dia pegang bola si Flanagan. Flanagan kan. Flanagan pegang bola kan. Tapi kalau lupa siapa ni? Sudah. You stop sana. Pasal you sebut kepada pemain Sabah. Itu Nasbin kau nampak sudah dia punya ada. Kau lupa sama dia sudah. Nampak kurang research. Padahal kalau dia sebut saya bukan orang tahu pun. Sometimes Bicara siapa? ini rahsia lah. Kadang-kadang ya terpaksa. Terpaksa. Bukan dia tapi orang lain terpaksa. Tapi make sure yang ada di Padang. Nanti kau sebut dapat kepada Matusin di luar. Yang masalahnya yang di stadium tu. Tengok lagi. Lepas tu dulu bila besok dia kita akan baca newspaper bang. Jadi dalam laporan tu, pengulas cakap semalam lain. Tengok dulu lain lah. So benda-benda begitu. Dia tu lah. Manis yang orang bilang tu bila imbau kembali. Oh, okay, this is a moment. Sorry sikit. Ini bukan apa perkataan dia, bukan mengejek apa. Towards the end of your career mengulas tu. Masalah kan kalau mata tengok jauh. Ibarat saya sekarang ni pun saya kira apa. Okey, saya gunakan apa ni? Spek. Okay. Right. Ya, tapi ramai yang tidak tahu orang ingat senang di atas tu. Sebenarnya bila likas especially tinggi di atas bukan senang. Ini satu pengalaman yang lagi menarik ni. Pernah ke Stadium Shah Alam kan? Yes. Di Robo sekarang kan tu. 1996 lah final tu. Malaysia Cup. Before that Malaysia Cup. kami itu Malaysia Cup. Before that 94 ke 93 kan. That time Sabah lawan siapa? Selangor lah. Sabah Selangor lah. Fit time sama Selangor sana. Ya, mereka kali kan. Masalah dia bila hujan satu you punya physical apa dia berubah sudah. Betul. Kedua, dari tempat kami buat ulasan tu, bilik tu dia jauh. Stadium tu Betul. gini Sikit. jauh. Itu yang paling susah lah. Paling susah. Tapi we try our best lah. So, Kan? Stadium Shah Alam antara stadium yang difficult for you untuk mengulas tu. Difficult. Paling senang Stadium Merdeka, Stadium Bandaraya Pulau Pinang. Dekat sih ya. Tapi bandaranya sekarang lain sudah. Laisa sikit. Ada Dulu masa kecil. Jangan kami dengan penonton lah. Stadium Pubu Melaka.
Oh, saya Serum kubur. Ya. sama juga. Serum kubur. Kubur kecil. Dekat dengan apa? Di bawah saja. Lalu Itu menarik guys. So last but not least from you, yes, saya bagi ruang dan peluang kepada Uncle untuk orang bilang tu kata-kata pendengar kita. tidak semestinya kepada football fans, Yes. adik kita, generasi baru dan siapa-siapa di luar sana yang Sabahan seluruh. Okey, baik. Sebelum itu saya terima kasih kepada Faris dan juga rakan Faris Tora yang menyebut saya really menghargai sangat-sangatlah sama Uncle. Really happy lah bila Faris jemput saya, happy lah. Mesti pengalaman. Sampai No problem, saya bilang kan. Jadi pada adik-adik yang di luar sana, berilah kesokongan kepada sesama kan. Okay. Kalau akan menang ke, kita mesti sokong sama kan. Dan kalau ada yang berminat mau belajar dengan Faris ke dengan saya, kontak Faris, kontak saya kita boleh share kita punya pengalaman. Add di Facebook Jali Jambul. Oh, boleh. Anytime. Okay. Uncle, kalau ada in the future kita mau buat macam public speaking class ke, sharing session ke, Uncle open tu idea untuk Boleh. Tidak masalah. Kalau ada kata-kata yang paling pujangga? bukan kira macam quotes pegangan Uncle yang mungkin Uncle selalu share kepada anak-anak muda, especially apa Kata-kata yang Sabahan yang kadang-kadang kita ni tak mau keluar dari Sabah bersama ataupun nak mau explore, nak mau bersama. cari benda baru. Uncle mau cakap apa sama? Iya. Yang penting yakin pada diri kita. Kita mampu apa yang orang lain buat, kita juga mampu boleh buat. Itu ya. Oh, yakin diri apa orang lain boleh buat, kita boleh buat. Itu satu kata-kata yang cukup ringkas, padat tetapi makan dalam. Oh, Kerja Jambul, thank you very much. Terima kasih. Sabarlah. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. I'm pretty sure this is not the first and last time kita akan panggil Uncle ataupun bekerjasama. We'll look forward to work with you again in the future, insyaAllah. Okay, no problem. Terima kasih. Oh, penutup? okay sudah. Okay, baca doa tidak? Alright guys, thank you very much for watching Kau Apa Tahu episode kali ini. Siapa untuk episode seterusnya, teruskan support, like, follow, share, apa-apa sajalah untuk orang bilang tu kasih panjang lagi penceritaan Kau Apa Tahu. So kita jumpa lagi dalam Kau Apa Tahu. Kau apa tahu? Kau apa tahu? Kau apa tahu?